Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Alhamdu wassana'u lillahi azza wa jalla. Wassalatu wassalamu ala habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wastanna bisunnatihi ila yaumi liqa'i rabbi. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta ya Allah in syi'ta taj'alul khazna sahla. Allahumma astur auratana wa amin raw'atana. Allahumma salli salata jalalin wa sallim salama jamalin ala hadrati habibika sayyidina Muhammad. Wakshahu Allahumma binurika kama qashiyat sahabatu tajalliyat. Fanadhara ila wajhika al-karim wa bihaqiqatil haqa'iq kallama mawlahu al-azim alladhi a'adhahu min kulli su'. Allahumma farrij karbana kama wa'adta amman yujibul mudtarra idza da'a wa yakshifu su' wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Amin. Tuan-tuan guru, para alim ulama, para asatizah, tuan-tuan imam, pegawai pentadbir masjid, para tetamu Allah, mudah-mudahan Allah limpahi kita dengan rahmat dan keberkatan. Saya mengambil peluang dan ruang pada pagi ini untuk duduk bersama-sama dengan orang-orang yang soleh bagi memenuhi ruang dan masa yang ada, tidak lain dan tidak bukan, mudah-mudahan dapat mengecapi rahmat dan keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagai pemula kepada sesi kuliah subuh kita pada pagi ini, saya nak datangkan satu ayat dalam surah Al-Ma'idah ayat 120. Allah menyebut, lillahi mulkus samawati wal ardi wa ma fihin wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bermaksud, kepunyaan Allah lah kerajaan langit dan bumi dan apa yang ada di dalamnya, dan Dia, yakni Allah, Maha Kuasa atas segala sesuatu. Ayat ini barangkali kita sudah biasa baca, kita dengar dan kita pernah cermatinya. Namun saya datangkan sebagai pemula kepada sesi kuliah subuh kita dengan niat dan harapan agar ia dapat memberi satu suntikan lagi kepada kita
suntikan keimanan yang kukuh dan teguh. Bila mana Allah menyebut dalam surah ini, lillahi mulkus samawati wal ard, ayat yang menunjukkan akan kesempurnaan ciptaan Allah, ayat yang menunjukkan tentang kesempurnaan pemilikan dan kepunyaan Allah terhadap seluruh makhluk kejadiannya ini. Semua orang mengetahui bahawa makhluk itu adalah ma siwallah. Makhluk itu ialah yang selain daripada Allah dinamakan makhluk. Termasuk yang sedang kita kecapi sekarang, iaitu masa. Masa makhluk Allah. Hari makhluk Allah. Kita makhluk Allah. Dan semua sifat makhluk, watak makhluk adalah tunduk kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang berlaku perbantahan kepada Allah adalah yang disebut sebagai thaqalain, iaitu manusia dan jin. Manusia dan jin, dua makhluk yang ada di kalangan mereka yang berbantah, yang membantah Allah. Adapun yang selain daripada itu adalah tunduk dan patuh kepada Allah Azza wa Jalla. Mana buktinya? Walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karha wa dhilaluhum bil ghuduwi wal asal. Allah menyebut hanya kepada Allah lah sujud, yakni patuh segala apa yang ada di langit dan di bumi, baik dengan kemahuan sendiri ataupun terpaksa. Dan sujud pula bayang-bayangnya di waktu pagi dan di petang hari. Cuma kaedah, cara itu berbeza antara satu makhluk dengan makhluk yang lain. Apapun secara konklusinya adalah kita sebagai manusia, sayugianya kita kena berwatak dan bertindak sama seperti makhluk Allah yang lain, yang tidak pernah bantah dan tidak pernah menyanggah akan kehendak dan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya nak tarik perhatian kita semua bahawa marilah sama-sama kita zahirkan rasa syukur pada Allah, kerana Allah memberi ruang dan peluang untuk kita datang pada pagi ini. Dan sesungguhnya pagi ini adalah pagi ini, seperti mana yang pernah disebut oleh seorang tabi'in, bahawasanya satu hari yang kita lintas, yang kita rentas adalah satu hari yang menyaksikan amal perbuatan kita. Dia menyebut bahawasanya setiap hari pasti hari akan berkata kepada kita, ya benda Adam, wahai anak Adam. Anak Adam ini semua orang anak Adam, laki perempuan, muslimkah dia, kufurkah dia, besarkah dia, kecilkah dia, itu semua anak Adam. Saya telahlah pak saya Adam. Wahai anak Adam, inni yaumun jadidun wa fi amalika syahidun faghtanim minni. Hei anak Adam, aku ini hari barumu. Segala kerja buatmu aku jadi saksi. Rebutlah aku. Sesungguhnya aku tidak akan datang lagi kepadamu hingga hancurnya bumi ini. Sebab itu saya nak tarik dan ajak perhatian semua. Marilah kita zahirkan rasa syukur
kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana Allah izinkan kita untuk memulakan fasa pada pagi ini dengan bermunajat dan tunduk patuh kepada Allah secara kolektif berjamaah. Benar kata seorang sufi, apabila kita ingat Allah, ayo mari kita berbangga. Kerana tak semudah-mudah manusia itu keseluruhannya ingat Allah. Tetapi kita diberi ruang dan peluang untuk ingat Allah di awal pagi, dan kita mempersiap siagakan diri untuk bermunajat kepadanya di rumah Allah secara kolektif pula, dengan mengamati, mencermati bacaan imam yang terlalu sedap, subhanallah, yang menambahkan zauk dan kelazatan kita dalam beribadat. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla, kita memulakan dengan pernyataan Allah yang menunjukkan seluruh makhluk tunduk kepada kerajaan Allah, pemunya langit dan bumi itu, sebagai satu cerucuk iman yang menancapkan iman dan memperkukuhkan iman dalam diri kita. Kerana sifat iman ini semua orang tahu, bagi kita ia kekadang meninggi dan merendah, kekadang grafnya berbeza di waktu-waktu tertentu. Kata Imam Ahmad ibn Hanbal, iman itu bertambah dengan taat, iman itu berkurang dengan maksiat, iman itu bertambah dengan ilmu, iman itu berkurang kerana jahil. Ayo, jika kita merasakan benarnya ungkapan itu, iman itu bertambah dengan taat, ayo berfikir-fikir kita macam mana nak menambahkan nilai ketaatan kita dengan amal perbuatan kita. Di awal muqaddimah kitab Bughyah Al-Mustarsyidin ada menyebut 8 perkara, 8 kaedah, 8 cara macam mana manusia itu berwatak, dan watak itu dia membentuk kehidupan dia. Antara yang 8 itu saya tak sebut semua, saya sebut nak highlight yang hujung itu. Man jalasa ma'as salihin izdada minhu ta'at. Siapa yang banyak duduk bersosial dengan orang-orang yang soleh, akan bertambah kepadanya ketaatan. Man jalasa ma'al ulama, siapa yang banyak duduk dengan ulama, maka akan bertambah ilmu dan bertambah amal. So, 2 yang penghujung itu sebelumnya yang membahayakan kita. Man jalasa ma'al fusaq, siapa yang banyak duduk dengan orang fasik, dia akan melewat-lewatkan taubat dan dia akan berani berbuat maksiat. So, 3 yang penghujung itu yang banyak melingkungi kehidupan kita. Ada masa kita terpaksa entertain, meraihkan orang-orang fasik yang sembahyangnya ke mana, ibadatnya ke mana, perbuatannya lawa, penuh dengan kemaksiatan. Oh, bergaul kita dengan mereka kerana atas jalan raihkan mereka, terkadang membawa kepada kita melewat-lewatkan dan melambat-lambatkan ibadat. Dan apa yang diidamkan oleh kita adalah environment kita, kitaran kita, persekitaran kita, mereka yang mendampingi kita adalah orang-orang seperti ini, orang-orang soleh yang banyak menganjakkan kita kepada ketaatan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla,
Maaf, anda tak puasa sunat, tuan-tuan mungkin puasa. Apalah ustaz pun tak puasa, dia kata Allah malu anak. Tak maaf. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, semalam sudah berlalu tempoh masa, garis masa yang lampau 2023. Saya, tuan-tuan semua, telah pun merentasi garis masa tersebut. Dan kita menyaksikan dengan mata dan kita mendengar dengan telinga cabaran, mihna, tribulasi, semua perkara yang mendukacitakan dan menggembirakan kita telah menimpa dan merasakan kepada diri kita. Alhamdulillah. Dan penutup 2023, kita menyaksikan bahawa Allah mendatangkan kepada kita cubaan dan dugaan yang pelbagai. Cubaan dan dugaan ini berbeza antara seorang dengan seorang yang lain, satu kelompok dengan satu kelompok yang lain. Saudara-saudara kita di Fatani barangkali dengan banjir mereka. Sahabat saya daripada Naratiwat ada bagi tahu ini paling teruk. Sudah 50 tahun ini paling teruk. Mungkin 50 tahun dulu lagi teruk, wallahu a'lam. Ada yang menghadapi cabaran dan dugaan dengan fenomena alam. Ada yang menghadapi cabaran dan dugaan daripada kekeluargaannya. Ada yang menghadapi cabaran dan dugaan dengan ekonominya. Kita menyaksikan 2023 tak masuk akal. Beras tempatan tak ada, tak masuk akal. Kita menghadapi cabaran dan dugaan daripada sudut agama barangkali. Dengan menyaksikan satu kajian menunjukkan bahawa anak-anak Melayu sudah ada perkumpulan murtad. Nama kumpulan itu New Atheism. Tak pernah didengar sebelum ini. Itu cubaan dan dugaan daripada sudut keagamaan, sudut akidah kita, sudut syariat kita. Semua itu sudah kita rentasi. Dengan pelbagai musibah, cubaan dan dugaan ini, satu soalan besar. Apakah sudah tidak ada rahmat Allah lagi kepada kita? Apakah rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita seolah-olah sudah disentap? No. Walaupun apa berlaku kepada kita, sama ada berbentuk cubaankah, dugaankah, musibahkah, mari kita cermati supaya jangan hilang daripada diri kita itu rasa frustration. Mari kita cermati. Al-Quran pemula kepada kalam yang mulia itu Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang amat pemurah lagi maha penyayang. Dengan pernyataan Bismillahirrahmanirrahim, situ pun terdapat dua sifat Allah. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ar-Rahman itu adalah kasih sayang Allah yang menyeluruh, meluas terhadap semua makhluknya. Allah menciptakan makhluk dengan rahmatnya, kasih sayangnya. Allah menghidupkan manusia dengan kasih sayangnya.
Allah mematikan manusia dengan kasih sayang. Baik. Mati pun dengan kasih sayang. Ya, benar. Seseorang manusia itu apabila telah sempurna nikmat Allah kepadanya, Allah ambil dia. Telah sempurna nikmat Allah yang Allah berikan kepadanya. Sebab tu kadang kata orang tua-tua, kalau seseorang itu nak tahu dia dah nak mati sangat ke tidak, diambil air dimasukkan ke dalam mulutnya. Kadang-kadang tak masuk air tu, keluar balik. Mari kita tengok sekarang siapa yang minum keluar balik. Itu tanda tak lama tu. Bila sempurna nikmat Allah kepadanya, Allah ambil dengan penuh kasih sayang. Diberinya hidayat kepada kita dengan kasih sayang Allah. Diberinya rezeki kepada kita dengan kasih sayang Allah. Sebab itu makhluk ini tidak serupa kadar rezekinya. Dengan kasih dan sayang Allah, Allah tak longgok semua rezeki pada seseorang. Tak. Allah pecah-pecahkan rezeki itu untuk manusia keseluruhannya, untuk semua makhluk. Sifat Rahman Allah. Ada pun sifat Rahim Allah. Ialah rahmat Allah, kasih sayang Allah yang khusus untuk para hamba-Nya yang berhak untuk mendapat rahmat dan kasih sayangnya nanti di akhirat. Dikhususkan untuk orang yang beriman kepada Allah Azza wa Jalla. Sebab itu bila kita mencermati pernyataan Bismillahirrahmanirrahim, ada 114 kali. Kendati pun tiada dalam surah At-Taubah, tetapi diganti dalam surah An-Naml. 114 kali. Menyamai bilangan surah dalam Al-Quran. Dan kita pun acap kali dengar sabdaan tentang risalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Allah ungkapkan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dengan risalah Nabi ini semua makhluk Allah mengecapi nilai kasih sayang yang dibawa oleh agama ini. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, kemudian kita menyebut alhamdulillah ya rabbil alamin. Alif lam lil istighraq. Segala puji-pujian milik Tuhan sekalian alam. Apa signalnya? Dengan ucapan itu, salah satu daripada isyarat ungkapan alhamdulillah ya rabbil alamin itu ialah tanmiyatul insan, pembangunan manusia secara bertahap daripada tiada kepada ada, sehingga daripada pembenihan yang lemah kepada kekuatan seseorang diri manusia hingga dewasa. Tuan-tuan, semua itu adalah dengan kehendak dan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Sedar tak? Sekarang ini kita sedang mengecapi nikmat rahmat Allah Azza wa Jalla. Dengan kita melihat fizikal tubuh badan kita, kita sihat, alhamdulillah. Dengan sihat ini dapat kita duduk dalam rumah Allah, sambil-sambil dengar kuliah, sambil-sambil semua sambil belaka, sambil dengar, sambil tidur, sambil semua macam-macam sambil. Itu semua rahmat Allah. Dengan akal kita yang sihat, oh rahmat Allah Azza wa Jalla. Kita dapat mengecapi itu dengan anugerah rahmat Allah. Allah bagi ketenangan kepada kita, rahmat Allah.
Ramai orang nak tenang, tak boleh tenang. Terpaksa cari ubat penenang. Tapi kita Allah bagi ketenangan. Dan kita meyakini pun ketenangan ada dalam rumah Allah. Lantas kita datang, kita duduk dalam majlis begini, kita yakin Allah memberi ketenangan kepada kita, rahmat Allah. Allah anugerahkan kita rezeki, alhamdulillah, ke sana kemari. Allah bagi kita harta, alhamdulillah, dengan rahmat Allah kita dapat bawa kepada semula kepada Allah. Ada orang harta, ya Allah, ya Tuhan. Kereta saja, kalau macam kita lah, jangan kira Sultan Brunei. Kita saja ada kadang 4 kereta, 3 motor, 2 kereta sorong, tak sampai juga rumah Allah. Tapi kita alhamdulillah ada sedikit harta, kita bawa sampaikan ke rumah Allah. Ada orang punya keluarga, bukan 1, 4 keluarga, alhamdulillah atas nikmat dan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, semua perkara yang kita kecapi itu kita sedar kepunyaan Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta rambut di kepala pun bukan milik kita, tangan bukan milik kita, air bukan milik kita, semua bukan milik kita. Kita sedar itu milikan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan kita berusaha pun nak bersyukur kepada Allah. Dengan setinggi-tinggi kesyukuran kita tak nak lupa Allah. Berazam 2024, aku nak konsisten, aku nak istiqamah dengan ingatan kepada Allah. Tak mau putus-putus. Nak jadi orang yang paling soleh semayang subuh, nak tiap-tiap hari nak berjamaah, kuliah tiap-tiap hari nak datang. Azam insya-Allah. Persoalan, kenapa impian itu terganggu? Ada temponya kita terganggu, ada masanya kita tercuai. Ayo, mari kita renungi apa yang mengganggu impian dan harapan kita itu. Pertama, sifat cuai yang ada pada diri, sifat leka yang ada pada diri. Dan janganlah cuai dan leka itu sampai kepada tahap وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. Jangan sampai tahap itu. Seperti mana kecuaian dan kelalaian orang-orang yang dicuaikan oleh Allah, orang yang dialpakan oleh Allah. Disebut dalam surah Toha 114, 116. Jangan sampai kita jadi macam tu, na'udzubillah. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Ila akhir ayat. Dan sesiapa yang berpaling ingkar dari ingatan dan petunjukku, maka sesungguhnya adalah baginya kehidupan yang sempit. Ana semalam 2 hari lepas ada jumpa seorang Chino Alif tau, badan bertatu. Ada masuk gimnasium dekat satu hotel kat Penang, lari lah. Ustaz nak berlari bukan senang. Berlari, ada tengok seorang bertatu, angkat berat. Jadi sambil bertatu ni beriadah tu. Siapa dia? Saya tanya, kamu datang daripada mana? Dia kata daripada Indonesia. Are you Chinese? Sure, dia kata, I'm Chinese. Oh, tapi saya Muslim. Dia kata, oh sudah. Tengok badan bertatu. Dia kata, oh, you ada ni. Dia kata, ini waktu saya kecil-kecil. Saya buat tatu masa tu saya belum Islam, tapi sekarang masuk Islam. Saya kata, jauh datang daripada Indon, datang sini. Dah, saya pergi bawa mak ayah merawat hospital di Penang. Oh, you ni memang
nampak kaya you, orang berharta. Ya betul, dia kata. Dulu, sekarang saya banyaklah sikit rezeki. Dulu saya susah, waktu saya belum Islam saya susah, dia kata. Lepas tu saya masuk Islam, satu family, harta datang macam-macam. Subhanallah. Itu semua dia kata rezeki dari Allah. Batang bertatu, tatu ni dulu. Tuan-tuan, bila mana Allah bagi hidayah pada seseorang, dia merasakan bahawa apabila dia mengecapi nilai iman, walaupun begitu keadaan dia, bila mana dia merasai nilai iman itu, nilai perhambaan dia kepada Allah, betapa Allah dengan limpahan kasih sayangnya Allah bagi kepada mereka benda yang tidak mereka sangka. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, ila akhir ayat. Sehingga ada sebagian ulama dia jadikan itu zikirnya di pagi hari setiap hari. Setiap pagi dia baca 7 kali atas jalan yakin, Masya Allah, rezeki itu limpahan Allah, tanpa prejudis dan khawatir walau sedikit. Itu bila mana orang yang tadi diresapkan ke dalam diri dia sifat yang baik tanpa cuai kepada Allah. Sebab itu kita sebut, jangan nanti takut kita dengan keazaman kita, dengan macam-macam impian kita, kita takut kita dicuaikan daripada ingatan kepada Allah, sampai kepada kehidupan kita pun kehidupan yang sempit. Sempit ini tak semestinya tak punya wang, tak punya harta. Orang sebahagian manusia punya segala-galanya pun masih sempit lagi. Subhanallah. Dan akan kami himpunkan dia pada hari kiamat dalam keadaan buta. Nanti di hari kiamat ditanya Allah, ya Tuhanku, mengapa engkau himpun aku dalam keadaan buta? Padahal dulu aku melihat. Allah berfirman, demikianlah keadaannya, telah datang ayat-ayat keterangan kami kepadamu, lalu kamu melupakan serta meninggalkannya. Dan demikianlah engkau pada hari ini dilupakan dan meninggalkan serta. Kedua, penghabis tadi. Kenapa bila kita mengimpikan kehidupan yang baik dalam kehidupan, dalam fasa hidup kita, kita nak kita ingat Allah selalu, kita nak kita istiqamah dengan agama, kita nak kita jadi orang yang bantu agama Allah. Tapi kenapa kadang kita tersasar, kita terseleweng kerana sifat buruk yang ada pada diri kita? Allah Subhanahu wa ta'ala menanamkan dua sifat ini pada diri manusia, buruk dan baik. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha wa hadainahun najdain. Dan kami telah tunjukkan kepadanya dua jalan, jalan baik yang dijalaninya dan jalan jahat yang untuk dijauhinya. Ibnu Khaldun dalam kitabnya Muqaddimah, kitabnya Suhuf, Ibnu Khaldun seorang pemikir tersebut, dia kata apa? Sifat jahat ni adalah satu sifat yang mendominasi manusia. Sifat jahat. Sekiranya manusia itu gagal untuk menjadikan agama sebagai benteng, dan sifat jahat ini dia akan dominasi manusia bila manusia itu gagal untuk memperbaiki kebiasaan dia itu. Maka jahat akan duduk, sifat itu akan duduk pada manusia dan dia akan kontrol manusia.
Tara yang ada agama pun kadang terduduk. Kita yang ada kekuatan dengan berjemaah ni pun kadang tersadung. Apatah lagi yang tak ada. Subhanallah. Apatah lagi yang nipis. Apatah lagi yang kurang ilmunya. Sudah barang pasti dia mudah untuk dikuasai oleh sifat jahat itu. Ibnu Athaillah As-Sakandari dalam kitab Hikam ada sebut, meresapnya rasa lazat, manisnya hawa nafsu dalam hati, ingat, itu merupakan penyakit yang parah. Bila sesuatu kejahatan itu sudah kita normalisasikan dalam hidup, memang tak bahaya. Baik itu, mari kita sama-sama menanam rasa peka terhadap agama ini dengan hadirkan dalam diri benci kepada kejahatan. Kalau tak ada tu maknanya, hilang kepekaan itu maknanya iman kita sudah barangkali cacat. Na'udzubillahi min zalik. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla. Baiklah, pengakhiran. Apa harus kita buat? Kalau kita lihat yang lepas-lepas, macam-macam cubaan berlaku daripada sudut akidah kita, akidah anak bangsa kita, akidah masyarakat kita. Di pejabat tu ada satu kes orang Melayu pohon murtad. Pejabat. Sekarang telah selesai sesi istitabah. Istitabah, bukan isteri tambah, istitabah. Peningat. Orang yang nak murtad, dia ada proses. Duduk 10 kali sesi kaunseling. Dikatakan dia tu adalah orang yang pengamal kepada aliran dan ajaran As-Salama. As-Salama ni dia baca Fatihah semua bari hatam. Alhamdulillah. Melayu. Kawan saya dia buat kajian di Selangor, ada perkumpulan Melayu New Atheism tu. Bahaya. Anak-anak Melayu syarat masuk kumpulan itu mesti diklaim murtad. Semua orang Melayu. Kita dengar. Tuan-tuan, itu belum lagi doktrin-doktrin yang tak pernah sekalipun kecewa dengan kerja buat mereka, yang masuk melalui kita dengan doktrin liberalism, pluralism, sekularism. Itu tak kira lagi geng pelangi. Lah ni ada bahasa baru, dia panggil geng pelantar. Astaghfirullahalazim. Macam-macam jenis. Ya Allah, ya Tuhanku, takut kita. Geng LGBT tu. Kita di Kelabang Restu tak rasa sangat. Sebab kita bagi jaminan pada kita, awak insya-Allah. Awak insya-Allah, awak insya-Allah. Habis anak-anak kita lepas masuk universiti sana, universiti sini. IPT sana, IPT sini, kerja sana, kerja sini. Semua jauh daripada kawalan kita. Maaf, apakah kita boleh memberi jaminan bahawa mereka gagal diresapi dengan doktrin-doktrin songsang ini? Tak boleh bagi jamin. Melainkan tawakal kepada Allah. Kita bagi mereka kesana kemari, serah. Tuan-tuan,
Bila kita betul-betul mencermati hal ini, persoalan yang timbul, kita ni apakah masih seperti kita sekarang, atau kita cuba robah macam mana nak bantu agama ini? Pertama, kita cuba memperbagaikan pengetahuan agama kita. Masjid ni tiap-tiap malam barangkali ada kuliah tiap-tiap malam. Setahu saya tak tiap malam. Tuan-tuan yang datang ni, alhamdulillah. Bagi saya ni, yang datang ni alhamdulillah ramai. Walaupun ramai lagi tak datang. Qaryah kita ni, kalau ikut statistik ni, qaryah ni ribu. Kadang kita terfikir, mana pergi lagi? Mana lagi? Yang mana lagi itulah Allah bekalkan kerja untuk kita, supaya kita tarik mereka, kita panggil mereka. Kalau seorang datang masjid bawa bini, naik motor bawa bini, jom masjid. Bini kita tak nak, nanti aku bawa orang lain kau marah. Naik. Kalau seorang bawa bini, tuan-tuan bayangkan, Masya Allah. Anda nak sebut bahawa masjid ini menawarkan sesi pembelajaran dan pengajian. Mari ramai-ramai kita mempelbagaikan bidang ilmu agar kita tidak statik dengan ilmu yang ada. Kedua, mari kita sama-sama jadi ejen kepada penyatuan umat kita. Tuan-tuan kena sedar betul-betul sedar, jangan main-main. Kita sebenarnya umat Islam kita ini lemah. Kena faham betul-betul. Kondisi sekarang menyaksikan kuasa kita lemah. Janganlah nak nafi, jangan bohong. Kita lemah. Lemah tak lemahnya kita, sehingga orang yang bukan Islam test market kita macam-macam. Mereka uji pasaran sensitivity kita macam-macam. Cuma kita je kadang rasa kondusif, seolah-olah kita hebat. No, kita lemah. Semua orang kena bertindak sebagai ejen kepada penyatuan Islam. Dan kena ingat pengakhirannya, semua kerja buat kita ini, walaupun kita berada di kondisi mana pun, kita semua akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. La tazula qadama 'abdin, tidak akan bergerak dua kaki anak Adam di akhirat kelak, melainkan Allah akan tanya kepada dia dan apa? Ilmunya, rezekinya, jasadnya, serba-serbi Allah akan tanya kepada dia. Dan kebertanggungjawaban itu masing-masing akan ditanya oleh Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan Allah menyelamatkan kita nanti di hadapannya. InsyaAllah kita bertemu di lain masa dan ketika. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wahdina siratakal mustaqim. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba' wa min du'ain la yusma'. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.